Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Mak Njang. Hari ni dah 3 hari hujan yang sangat lebat di Johor. Non-stop. Nah, ni dah baru dah deras sikit. Jadi Mak Njang ke kedai kerana nak beli bahan utama untuk menu Mak Njang hari ni, iaitu nak beli tahu. Kerana menu Mak Njang hari ni ialah sambal tumis tahu. Mari kita tengok bahan dan cara masak sambal tumis tahu. Kira kan beli tu dek, beli Avanza tu kan. Gunakan minyak bekas goreng tahu tadi, cuma tukar kuali saja sebab minyak goreng tadi dia ada kunyit. Bawang dah layu, masukkan cili. Garam. Dan gula.